Sekali lagi ya, perlawanan ketiga ini merupakan perlawanan di antara Sekolah Menengah Sains Selangor, STJ, Sekolah Menengah Sains Tengku Jaafar menentang Semesra.
Maafkan saya ada kekeliruan. Okey, yang sedang bersiaran langsung sekarang merupakan perlawanan di antara Sains Selangor menentang Saiz. Sains Selangor menentang Saiz. Perlawanan ketiga untuk kategori bawah 14 tahun di Padang A. Untuk hari pertama, kejohanan rugby jemputan Sedar Tenside edisi yang ke-12. Selepas ini di Padang A bawah 14 merupakan perlawanan di antara Sekolah Menengah Sains Tok Jaafar STJ menentang Semesra.
Apa? Kau buat? Hai, hai, hai. Bye, bye, bye. Kat mana? Ha? Apa? Mic eh? Okay. Channel 1, 5. Channel 2, 5. Testing, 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 testing. 1, 2, 3. Hello, hello, hello. Hello, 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 hello. Okay, dia dah mula. Dia nak mula. Dia dah mula. Abang ni dah boleh lari anak dah. Try terus. Orang jalan naik atas tangga ni kot. Ha, budak-budak naik atas tangga ni, belakang ni. Banyak orang. Let's go.
Game ni lu. So cara siapa ganti sini? Kau master ke buat master je. Orang. Kepada semua penonton yang sedang menyaksikan kejohanan rugby jemputan Sedar 10 edisi ke-12 di channel Zahrami Sdn Berhad dan juga channel Rugby Online. Sekarang merupakan perlawanan ketiga di antara SMSS Sains Selangor menentang SAIS yang saya rasa dah lama tapi tak habis-habis lagi. Sekarang SAIS berada di line 22 Sains Selangor. Sains Selangor yang telah yang banyak melahirkan player-player hebat yang mana di zaman saya seperti yang sekenal Hazmin Syamili, Kicap, Ucup. Legend-legend ramai yang lahir daripada sekolah menengah Sains Selangor ini. Dahulunya perlawanan di bawah 14, bawah 13 ni jarang kita dapat di arena industri, di arena rugby Malaysia. Namun sekarang banyak kejohanan-kejohanan seperti banyak kategori dilangsungkan baik di utara, baik di tengah, baik di selatan tanah air yang akan meneruskan kelangsungan, kelestarian pelapis-pelapis rugby untuk negara.
Padang agak becak eh. Malam hujan lebat. Ini merupakan padang A ya. Ini merupakan padang A iaitu kategori bawah 14 tahun. Di sebelah sana padang B kategori di bawah 13 tahun. Dua pelawak kategori ini berlangsung serentak. Dan ini merupakan hari pertama dan kita akan bersiaran secara langsung untuk dua hari. Untuk kejohanan rugby jemputan Sedar Tenside edisi ke-12. Dia tumbuk dah dia tadi. Nampak pula tu dia tumbuk. No. Habis pula kan tim sama-sama kuat ni. Oh, dah.